Okey, assalamualaikum, selamat pagi. Ini kita punya plan, kita planning nak pergi Cameron. Saya pun tak pasti berapa ramai ada yang siapa lagi ikut. Hari tu jumpa tengok. Lama lah tunggu. Baru lah lah. Jom. Kita nak pergi, nak pergi ke mana dulu? Jauh dulu lah. No, okay. Oh. Dia dah ikut belakang lah tu. Dah ikut belakang lah tu. Haa. Oh, dah lagi.
Ya, dah dapat klik lah tadi. Oh, dah kisah. Tengok belakang tu ada seorang. Aduh. Kuat lah video tu. Laju. Hah? Poket tak tukang. Depa kata pun naik 39 lah. Tak. 38. Tayar standard tu. Habis luar. Di depan ni jom. Nopok pula. Bateri tahan tak? Bateri ada standby berapa biji? Bateri ada berapa biji?